Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syahbudin, terima kasih banyak kerana anda berada di channel saya Sahabat-sahabat, sekarang ni jadi isu berkaitan tentang Abang Belon, DBKL dan dikaitkan dengan isu kuil Dan panas hari ni lebih panas lagi apabila Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin, Mufti Negeri Perlis Keluarkan kenyataan yang tidak begitu uh, menyenangkan ramai pihak di dalam media sosial beliau Dia berikan komplain, dia berikan komen berkaitan tentang isu ini Seolah-olah ia adalah double standard di dalam tindakan. Dan uh, ramailah memberikan perspeksi, perspektif yang masing-masing. Ada yang bersetuju, ada yang menyokong, ada yang memberikan sokongan padu, ada yang nampak kata pandangan ini ada bermasalah, pandangan ini tak boleh diikuti dan ada sebahagian yang menjadikan isu ini sebagai jalan untuk nak nak mengatakan bahawa geng-geng sunnah ni adalah geng-geng yang bermasalah. Sahabat-sahabat, saya tak nak ulas banyak berkaitan tentang isu Abang Belon tu disebabkan uh, pihak uh, DBKL, pengurus kuasa DBKL telah buat report polis. Demikian juga pihak Abang Belon pun hari ini sefaham saya, saya baca akhbar tadi, menyatakan bahawa dia pun telah buat report polis juga. Jadi dua-dua buat report polis dan ada pihak peguam uh, yang akan mewakili abang Belon untuk mempertahankan haknya. Uh, ada tak semestinya YB Akmal, YB Akmal Saleh disebabkan saya baca Cik Gubad pun ada sebut benda yang sama, dia kata diorang pun akan ada tim yang diminta terus oleh pihak uh, keluarga uh, abang Belon tu untuk meneruskan. Dan perkara ini akan jadi lebih rumit sahabat-sahabat. Uh, semua kita tahu sebab sudah ada keterlibatan daripada pihak orang politik. Demikian juga sudah ada keterlibatan saya tengok uh, Sultan Pahang wakil dari persekutuan Pahang pun sudah turun jadi menunjukkan bahawa kes ini bukan jadi biasa-biasa lagi ia akan jadi perkara yang luar biasa oleh sebab itu saya rasa kita akan sampai ke tahap uh, per uh, perbicaraan di mahkamah yang saya fikir itu adalah perbicaraan yang lebih adil berbanding perbicaraan-perbicaraan masyarakat awam di media sosial Sahabat-sahabat, saya tak nak fokus ke situ. Tetapi apa yang saya nak fokus ialah berkaitan tentang perselisihan adab di dalam berselisih. Ada orang dia kata oh Mufti Negeri Perlis ni kita ambil dia pada penjelasan tentang agama. Penjelasan berkaitan tentang hadis cukup bagus. Hadis mana yang boleh diterima, hadis mana yang tak boleh diterima. Perbincangan tentang fiqh dia itu lebih bagus untuk kita ikuti pandangannya sangat-sangat sesuai dengan zaman hari ni. Tapi apabila dia berbicara tentang politik atau dia berbicara tentang isu semasa ataupun kerajaan dan juga pentadbiran, kita kena tolak. Sebab ataupun kita jangan perhatikan pandangan dia sebab dia bukan mahir di dalam isu berkenaan. Ya, ya, saya akui bahawa tidak orang, tidak ada orang yang sempurna. Termasuk Mufti negeri Perlis, Dr Roszmi Ramli, Aliran Kuasa Negeri Perlis, Ustaz Ustaz Sunnah, tidak ada yang sempurna. Tetapi pun begitu orang yang mengatakan seperti tadi sebenarnya dia pun tidak berjujur pada diri dia. Waktu ni dia cakap macam tu sebab apa? Pandangan yang disebutkan oleh Dr. Muhammad Asri Zona Abidin, Dr. Mazhar, Mufti Ngeri pilih itu, Dr. Ruzami dan sebagainya tidak bertepatan dengan pandangan yang dia pilih. Kalaulah ia bertepatan dengan pandangan yang dia pilih, pasti Dr. Muhammad Asri ni adalah satu-satunya mufti yang bercakap dalam keadaan mufti yang lain dia membisu. Dalam keadaan masyarakat memerlukan pandangan tokoh agama di dalam perkara seperti seperti ini tidak ada yang menyebutkannya melainkan Dr. Maimun Asri dialah pejuang dialah intelektual Islam yang diperlukan hari ini menteri agama hari ini diturunkan. Patutnya digantikan dengan Dr. Muasri Disebabkan ini adalah tokoh yang patut bercakap. Bukan sekadar isu agama sahaja. Perkara-perkara yang penting memberi manfaat kepada masyarakat, kepada rakyat juga. Beliau kehadapan di dalam hal ini. Pasti akan ada orang akan menyebutkan hal berkenaan. Akan ada orang yang akan pergi ke arah seperti itu. Sebab ia bertepatan dengan apa yang dia sebut. Tetapi apabila tidak bertepatan dengan apa pandangan dia maka mulalah musti ini kita kita ambil pada bab isu hadis-hadis saja tetapi dalam dalam isu politik dalam isu approach ini kita tak perlu lihat apa pandangan dia Sahabat-sahabat, saya fikir ini adalah satu ulasan yang tidak uh, begitu tepat. Beginilah eh, kalau kita kata sebagai seorang yang menuntut ilmu, belajar, mengambil banyak manfaat ilmu daripada tokoh-tokoh ini, saya belajar, saya memahami bahawa tokoh-tokoh ini mengajar kita beberapa disiplin di dalam menerima pendapat-pendapat tokoh-tokoh ulama termasuk diri mereka. Di antaranya adalah mereka ajar kita tentang perselisihan di kalangan para ulama. Sama ada perselisihan itu dalam mengambil pandangan di dalam bab fiqah, di dalam bab hadis, di dalam bab uh, akidah, bahkan di dalam bab pentadbiran politik dan seumpama dengannya terpakai satu kenyataan daripada Imam Malik yang mewakili pandangan Ahlus Sunnah kullu ahadin yukhaf min qawlihi wa yurad aw yutrak illa sahib hadzal qabr semua orang pandangan mereka boleh diambil pandangan mereka boleh ditolak kecuali pemilik kubur ini iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah pendirian yang diajarkan oleh Dr. Muhammad Asril Zainal Abidin, itulah yang diajar Dr. Zaimi Ramli, itulah yang diajar oleh tokoh-tokoh sunnah kita. Ia tidak berubah dengan apa-apa isu. Ia tidak akan berubah dengan apa-apa isu, iaitu setiap pandangan mereka perlu dipertimbangkan. Perlu dipertimbangkan dengan apa? Perlu bertimbangkan dengan dua perkara. Yang pertama daripada sudut dalil. Yang pertama daripada sudut bukti yang pertama daripada sudut petunjuk. Yang kedua adalah daripada sudut kaedah fiqah. Bagaimana di dalam menilainya. Contoh, adakah perkara itu bersifat uh, apa dia, ijma' kesepakatan ataupun ia bersifat khilaf? Dalam isu contoh hari ini. Isu uh, Abang Belon. Adakah ia adalah satu kesepakatan ijma' dalam bab ni? Tidak. Konteks berlaku itu pun, cerita yang sebenar berlaku pun, telah ada versi-versi yang berbeza. Ada versi Abang Belon, ada versi penguat kuasa, ada versi orang yang saksi melihat di mata kejadian, ada versi orang yang hanya melihat video. Dan video itu pula, ada video yang separuh, ada video yang penuh, ada video sebelum jadi apa-apa Abang Belon tu yang pergi pukul penguat kuasa, ada versi video yang penguat kuasa tu seolah-olah dia pun yang merangkul kepala Abang Belon tu. Jadi ada dua versi yang berbeza. Versi yang mana yang dipakai dalam hal ini ada perselisihan. Siapa yang akan tentukan? Mahkamah akan tentukan. Jadi ada benda perselisih. Jadi perselisihan boleh berlaku dalam hal ini, maka boleh dah berselisih dengan dengan pandangan tokoh boleh. Sebab ini bukan sepakat, ini perselisihan. Kalau bab sepakat kita dah nampak versi yang sama, keadaan yang sama, macam mana kita nak berselisih? Tak perlukan kepada persisiian. Sekarang ni perkara itu memang boleh dipersisihi dalam keadaan bentuk yang asal itu gambaran asal itu tidak sama. Sebab gambaran asal ini penting diajarkan oleh tokoh-tokoh ini bahawa uh, al-hukmu 'ala syai' far'un 'an tasawwurih. Hukum terhadap sesuatu sangat berkait rapat dengan gambaran yang diberikan. Adakah kita nak mengikut pandangan Dr. Muhammad Asir Zainal Abidin dengan gambaran yang dia punya ataupun dengan gambaran yang kita punya? Pasti kita akan berhukum dengan gambaran yang kita punya. Tetapi adakah gambaran kita ini sama dengan gambaran dia? Yang tu mungkin sama, mungkin berbeza. Kalau sama tak ada masalah tapi kalau berbeza sampai ke tahap mana perbezaan itu oleh sebab itu perlu dilihat adakah perkara itu ada perselisihan ataupun tidak. Dalam hal ini saya kira ada perselisihan. Yang saya kira boleh saja. Ha nak ambil versi yang mana satu sebab mahkamah belum lagi putuskan. Sebaiknya mahkamah adalah pemutus di dalam hal ini. Tetapi yang lebih penting juga saudara so, sahabat saya nak sebut berkaitan tentang adab. Gunakan bahasa yang berhemah. Bila berhadapan dengan tokoh itu. Sebab ini adalah seorang tokoh. Dia bukannya orang orang, -orang biasa. Bahkan orang biasa pun kita tidak dibenarkan untuk mencaci mereka, mencemuh mereka, menghardik mereka berkata-kata dengan kata-kata yang keji, apatah lagi dengan tokoh-tokoh alim ulama yang mereka ini mempunyai sumbangan yang besar di dalam agama kita. Cakaplah dengan berhemah. Cakaplah berilah contoh walaupun uh, pandangan daripada Dr. Zaimi, Dr. Rora, Dr. Mazah ni ataupun geng-geng Ustaz Rosfan dan sebagainya atau so, Syihabuddin Ahmad. Mungkin mereka berpandangan seperti itu, tetapi saya ada gambaran yang mungkin berbeza dengan gambaran yang mereka berikan. Oleh sebab itu, saya mengambil pandangan yang berbeza. Kerana pada gambaran saya, dalil-dalil agama menyuruh saya untuk berpandangan sedemikian. Manakala mungkin pada gambaran mereka berbeza dengan gambaran yang saya dapat. Sebab itu adalah perselisihan. Kita selalu diajar oleh tokoh-tokoh ini untuk kita hilangkan taksub tetapi kita tidak pernah diajar untuk hilangkan adab. Jadi hilangkan taksub, jangan hilangkan adab ataupun kita lebih tepat disebut jangan hilangkan akhlak kita. Akhlak muslim itu kena jaga walaupun kita mungkin berselisih dengan guru-guru kita, ya. Yeah? Moga-moga ia dapat memberikan manfaat. Lagi satu benda ni, ya, yeah, ia adalah satu perselisihan tetapi sejauh mana ia akan ditentukan kebenarannya saya rasa dalam bab ni kita dah nampak titik hujungnya iaitu mahkamah. Mahkamah yang akan tentukan siapa benar, siapa salah. Apabila ada putusan dari mahkamah, kita terima saja. Sekarang belum ada putusan, uh, jangan berlebih-lebihan. Wallahu taala a'lamu bisawab. Terima kasih banyak. Jumpa lagi dalam video reaksi seterusnya. Dah nak masuk raya ni, saya ucapkan selamat hari raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.